بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقلة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ألهمنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجمنا بالعافية Allahumma akhrijna min zulumatil wahm wa akrimna bi nuril fahm wa aftah alaina bi ma'rifatil ilm wa akhlaqana bil hilm wa ja'alna mimman yastami'una qawlan fiyattabi'una ahsana walhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillah wa syukru Allah Subhanahu wa ta'ala dengan taufik dan ketentuan daripadanya aa, memberi peluang untuk kita berada pada pagi yang barakah ini moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala membetulkan niat-niat dan juga membuka kepada kita hati dan juga akal untuk kita sama-sama mendalami dan juga memahami satu tajuk uh, berkaitan dengan ilmu Islam yang amat berharga iaitu tentang akidah yang mana kita akan uh, menghuraikan dan juga membaca daripada uh, kitab matan aqidah tauhidiah yang ada bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan sekalian uh, sebelum kita mulakan majlis kita marilah sama-sama kita membuka dengan bacaan umur kitab al-fatihah auzubillahi minasyaitanirrajim al bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Sirata mustaqim Sirata al An'amta Alayhim Ghayri Al-Mawbubi Alayhim Rabbahu Amin Pertamanya yang uh, saya mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada pihak penganjur seterusnya kepada pihak uh, Surau Al-Hikmah Uh, kepada para asatidah, tuan-tuan guru, seterusnya pelajar-pelajar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi uh, kitab yang kita akan bincang dan juga kita akan baca pada hari ini ni tak panjang sebenarnya. Kitab ni pendek aje. Tak sampai setengah jam boleh habis. Uh, ataupun lebih daripada itu uh, Cumanya uh, Apa yang kita akan cuba Buat pada hari ini dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, kalau ada isu-isu ataupun persoalan yang berkaitan dengan tajuk akidah ini boleh kita bincangkan sama-sama uh, dan kita uh, bawa ke depan supaya kita boleh sama-sama uh, mencari dan juga menyelesaikan kekusutan dan syubha syubha yang berlaku. Sebab suara ini maklumlah dengan program-program dan aktiviti yang sangat sangat baik dan juga penuh dengan majlis-majlis ilmu. Kalau akidahnya itu dah ramai tuan-tuan guru, para asatizah yang besar-besar datang dan mengajar di sini menghafalkan kitab-kitab yang lebih tinggi ataupun lebih terperinci, lebih huraiannya. Uh, uh, jadi uh, saya ni tidak ada apalah cumanya diletak. <laughs> diletak dan diminta untuk membacakan kitab ini kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. moga-moga uh, kita dapat belajar antara satu sama lain dan dapat Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan kita di kalangan orang-orang yang uh, para talibul ilmi dan juga para ulama dan memahami dan membawa akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Okey. Uh, pertamanya berkaitan dengan akidah ini apa yang perlu kita faham bahawa sebab kerana banyak sikit ya dari segi matang tu sikit lah tapi huraian tu mungkin kalau orang pandai bercakap pandai bersilat banyak buahnya dia boleh boleh panjang lah eh boleh panjang sepanjang yang boleh boleh pun baca sebaris dua baris pun boleh berjam-jam tak ada masalah lah Ha, cuma uh, apa nama ini kerana ringkasnya matan ini maka sedikit mukadimah berkaitan dengan ilmu akidah yang kita sedang tekuni dan sedang bincangkan ini. Antara yang berlaku satu syubhah ataupun kekeliruan yang dibawa dalam masyarakat ialah tentang usul dan juga asal akidah yang kita kenali sebagai sifat 20 ini. Ya. Maka pertamanya kita kena lihat dari segi uh, kronologi dan juga jangka masa dalam sejarah itu perkembangan ilmu akidah tu bagaimana bermula. Tidak dinafikan bahawa Allah Subhanahuwataala apabila mengutuskan manusia yang pertama dan nabi Setia Rasul yang pertama Nabi Adam alaihissalam telah diutuskan bersamanya akidah. Diajar kepada anak, isteri, cucu dan seterusnya keturunan baginda Nabi Adam AS. Jadi akidah yang ada ini tidak lain dan tidak bukan ialah kesinambungan. Kesinambungan bagi akidah yang Allah SWT turunkan kepada para Nabi. Jadi benda yang berkaitan akidah dia berbeza dengan Perkara yang berkaitan dengan pensyariatan Syariat, hukum hakam Kerana hukum hakam ini Dia berubah daripada satu Pensyariatan para Nabi Kepada pensyariatan yang lain Itu tidak dinafikan Ada perubahannya Mungkin zaman dulu Orang lelaki Boleh hanya menikah Seorang sahaja Pada zaman Nabi SAW Ataupun sebelum daripada itu Seorang lelaki boleh menikah ramai ha, Jadi nak orang ramai ke nak seorang? Ha? Orang puami memang nak seorang. Orang lelaki memang nak ramai. Jadi agama Islam ni menghadkan pada bilangan yang tertentu iaitu kepada empat orang maksimum isteri. Maka perubahan-perubahan yang berlaku tu pada syariat, pada hukum hakam. Puasa pada umat terdahulu ha? Mungkin tidak sama dengan puasa dengan kita Bilangan harinya Bila diwajibkan itu Sembahyang dan doa Cara beribadat Namun apa yang berkaitan dengan Akidah Perkara yang berkaitan dengan Iktiqat seseorang itu Itu sama saja. Kerana ini berkaitan dengan Allah subhanahu wa ta'ala Dan berkaitan dengan hakikat kebenaran Jadi hakikat dan juga Allah subhanahu wa ta'ala Tidak berubah Al-Haq Wahid La Yataghayyar Kebenaran itu satu saja Dan dia tidak akan berubah Dia tidak akan berubah Jadi akidah para Nabi zaman dahulu Dan apa yang dibawa Yang kita nak iktiqat dan kita iktiqatkan ini Benda yang sama sahaja Tinggal lagi kenapa adanya Kitab-kitab yang banyak Kenapa adanya aliran akidah yang berbeza dalam umat Islam? Ha, maka ini kalau kita fahami dan juga lihat kepada perkembangan ilmu akidah kita akan faham. Kita akan faham. Pada zaman kita ambil pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu. Pada zaman Nabi, akidah itu Rasulullah ajarnya terap dalam secara langsung dalam sahabat baginda. Apabila turun ayat yang tertentu ataupun berlaku perkara yang tertentu, ah ha? dalam masyarakat. Ha, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat-ayat yang menerangkan tentang akidah. Maka akidah pada zaman sahabat ini diambil terus daripada Quran dan juga sabda Rasulullah sallallahu ha. alaihi wasallam. Kenapa? Kerana sumber-sumber wahyu itu ada pada ketiga itu. Tidak perlulah maknanya kepada kitab dan juga sifat 20 dan seumpamanya. Okay. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, maka pada sahabat, pada zaman itu pun sama. Kerana dekatnya dengan wahyu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pada sahabat ni orang yang mendapat terus langsung a istimdad nur cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat terus keberkatan melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka keimanan itu memang tertanam dan terpasak dalam hati para sahabat ni tidak datang ragu-ragu. Tidak datang ragu-ragu. Maka sahabat pun mengajarkan dan membawakan kepada orang yang tak sempat dengan sahabat iaitu tak, tak sempat dengan Rasulullah iaitu para tabiin diajarkan akidah tersebut. Setelah daripada itu zaman tabi' tabi'in begitulah tabi'in mengajarkan kepada tabi' tabi'in dan bila berkembangnya penulisan-penulisan ilmu Islam pada zaman tabi' tabi'in terutamanya maka ketika itulah besarnya kerajaan Islam ni bercampulah Islam ni dianuti oleh pelbagai jenis manusia daripada orang-orang yang dah ada kefahaman akidah yang sebelum ni yang sesat di kalangan agama-agama yang Kalau Yahudi, Yahudi lah Ahli kitab, ahli kitab Di kalangan majusinya Di kalangan orang yang menyembah Selain daripada itu Dengan pandangan ahli fasafah Maka Di situ ada keperluan Untuk dibukukan Dan juga disusun Ilmu akidah ini Sebagai satu ilmu yang Ada manhaj dan metod dia Apa manhaj dan metod ni? Yang panggil apa ni? Bahasa ni, minta maaf lah, saya kadang-kadang guna bahasa <laughs> Bahasa akademik sikit lah ha, Kalau kita nak tu ha, Tak faham, tanya eh Tanya tu, siapa tak faham, tanya tu ha, Tak ada masalah ha, Saya ni bukan uh, Tak kisah kalau orang tanya dalam majlis pun boleh tanya lah ha, Boleh tanya, itu dikira beradab ha, Faham tak? Dengan saya, kalau tanya dalam majlis tu Tanya biar tanya betul lah <laughs> ha, Tak apa, saya tidak kira benda tu tak beradab Itu dikira beradab, kita suka Suka masa kalau ada orang tanya tak faham Angkat tangan je lah Angkat tangan siapa tak faham Kalau muslimat Kalau tak mau angkat tangan aa, Atau ketah Orang yang duduk kat tabir tu Sila perhatikan lah ada, Kalau tiba-tiba ada keluar surat tu aa, Bukan surat ke awak ha, Surat ke saya aa, Jangan faham Surat cinta pula aa, Kalau ada tiba-tiba surat Kat tengah-tengah tubik surat Apa surat ni ah Buat je ke saya aa, Nampak jadi uh, mana tadi? Ha. Maka perlu kepada metod. Perlu kepada satu susunan ilmu. Sebab akidah ni lah dalam Quran dan hadis yang begitu banyak. Dan Quran dan hadis ni sumber kepada ilmu-ilmu. Ilmu akidahnya, ilmu fiqahnya, ilmu tauhidnya, ah ilmu tauhid ilmu akidah lah, ilmu tasawufnya, tafsirnya, ulum Quran dan seumpamanya semuanya ambil daripada Quran dan hadis. Maka itu memerlukan satu jangka masa yang panjang Yang seorang itu mahir tentang Quran dan hadis betul-betul Maka para ulama melihatkan kepentingan untuk menyusun ilmu Dan itu satu perkembangan yang mana kita tak nafikan Mana-mana ilmu, fekoh sekalipun Berlakunya mazhab ini kerana apa? Kerana perlunya kepada satu bentuk pemahaman yang dapat diajar kepada mudah kepada orang awam. Ha, bukan sekadar ha, kita ambil terus daripada Quran hadis Kerana orang awam tidak mampu Tidak mampu dan tidak mempunyai alat-alat dan kemampuan untuk faham terus Maka disusun ilmu-ilmu secara tersusun ha, dalam kitab-kitab dan bermanhaj kita panggil okay, Maka apabila ilmu itu disusun dan antaranya yang berlaku penyusunan itu terhadap ilmu akidah Islamiah. Uh, ha, akidah yang kita uh, sedang uh, baca inilah. Maka antara yang disandarkan wadi' Nah, ha, Wadi' itu ialah penyusun kepada ilmu ini Ialah kepada dua orang imam yang agung Imam Abu Hasan Al-Ash'ari Imam Abu Hasan Al-Ash'ari nah, ha. Maknanya kalau adik-adik uh, pelajar sekalian nak tulis tulislah ni buku ni Ustaz Aiman terjemah ni di wadah. Di wadah apa nama ni ruang kosong kat bawah ni. Ha di wadah uh, ruang kosong kat bawah ni tujuan untuk tulis untuk tanda apa-apa yang perlu ditulislah lah. Dan depan ni pun dia ada tulis ni berkaitan dengan uh, kita nama apa? Uh, biodata ringkas tu satu dan berkaitan dengan tentang akidah. Uh, secara prinsip-prinsip ilmu akidah yang dikenali sebagai mabadi' al-asharah. Okey, kembali balik. Maka para ulama pun menyusun. Disandarkan penyusunan ilmu ini kepada Imam Abu Hasan al-Asy'ari dan juga Imam Abu Mansur al-Maturidi. Jadi, itu dari segi akidah. Dari segi uh, mazhab fiqh ini, kalau kita lihat Ha, kerana kita ni, kita fikir biasanya kita orang awam ni akan lihat dulu mula-mula mazhab, mazhab fiqah dulu. Awak syafi'i ke, awak hanafi ke, awak hambali ke, awak maliki. Ha, ni orang maliki, ini orang hanafi, ini orang syafi'i. Maka kalau kita lihat dari segi susunannya, Imam Abu Hasan Al-Ash'ari kebanyakan daripada yang mengikut manhaj, metod dan juga Uh, susunan pengajian yang disusun oleh Abu Hasan Syahri dan juga murid-murid beliau ialah dari kalangan mazhab Maliki, mazhab Syafi'i dan juga Saadah Hanabilah, sebahagian daripada Saadah Al-Hanabilah, sebahagian daripada pengikut mazhab Ham Hambali. Ha, jadi tiga mazhab di situ. Ah ha, walaupun pada mazhab Hambali ni ada perbincangan lainlah. Ah ha, cuma golongan ulama-ulama yang muktabar yang sadah hanabilah al ashraf yang mulia ini mereka-mereka yang akidahnya dalam akidah yang ya ahli sunnah wal jamaah mereka cenderung kepada mengikut manhaj Abu Hasan al ashari ha, tiga mazhab di bawah Abu Hasan Asy'ari ni yang mana fiqh fekoh, mazhab fiqhnya dan mazhab akidahnya mazhab Asy'irah adapun mazhab Abu Mansur al-Maturidi Diikut oleh kebanyakan daripada mereka yang bermazhab Hanafi ha, Mazhab Hanafi Kerana kedudukan uh, Imam Abu Mansur Al-Maturidi sendiri Dan beliau itu orang yang bermazhab Hanafi ha, Di negeri Mawara'an Nahar ha, Di negeri Mawara'an Nahar Di sebalik sungai Negeri sebalik sungai Jadi negeri sebalik sungai itu di Samarkand lah di Samarkand dan sekitarnya ah, eh, yang Piramli kata Tajikistan aa, ah, Turkis Turkmenistan ah, tantang tu negeri-negeri ah, Asia Asia Timur panggil tak ke apa ke Asia apa Asia Timur lah eh ah, negeri Asia Timur okay. Ah, maka di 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 sepihak uh, sana di pihak negeri-negeri di Nahar, di sebalik sungai tadi tu maka di situ kalau kita lihat mazhab mereka itu mazhab Hanafi. Kebanyakannya mazhab Hanafi dan akidah yang mereka uh, pegang pengajian dan juga metod penulisannya ialah berdasarkan pandangan Abu Mansur Al-Maturidi. Dua orang ni Abu Mansur Al-Maturidi dan juga Abu Hasan al asyari ni dia dalam kita kata dalam era yang sama dalam era yang sama iaitu zaman salaf tabi'in tabi ha, dan dalam era yang yang sama <coughs> maka uh, kita lihat mazhab ahli sunnah wal jamaah ini aa, didasari dan juga dikuasai majoritinya oleh dua pandangan ini dua pandangan ini Sebahagian daripada para ulama menambahkan lagi satu aliran iaitu aliran ahli hadis lah. Aliran ahli hadis di kalangan para ulama-ulama hadis yang mengikut betul-betul kepada Quran dan hadis. Tapi asas mereka tidak lari daripada akidah ahli sunnah wal jamaah. Ha, cumanya mereka tidak membincangkan perbincangan akidah secara ilmu kalam secara perinci sebagaimana yang ditulis dan juga di Susun oleh Asyairah dan juga Maturidiyah okay. Jadi kita faham di sini Bahawa ilmu akidah ini Daripada Abu Hasan Asyari Kepada Abu Mansur Al-Maturidi ini Dia bukan sekadar itu saja berhenti tidak Perkara ini, ilmu ini dia akan berkembang Ilmu ini dia ada perkembangan jadi ilmu uh, ilmu yang berkaitan dengan akidah juga berkembang oleh murid-murid kepada kedua-dua aliran Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Ha. Uh, contohnya kita ambil satu lah kita ambil kerana kita ni mungkin jarang uh, kita jarang terdedah kepada tulisan ulama-ulama Maturidiyah. Uh, yang biasa kita ketahui ataupun dibacanya yang masyhur tempat kita akidah nasafiyah lah. Ha? Ha, di sana ada lagi al musamirah ha, syarah musayarah kitab-kitab lain badul amali kitab-kitab yang khusus membincangkan akidah melalui jalan maturidiyah tapi kita tempat kita ni jalan asyairah ada masalah kedua-duanya itu khilaf yang disebut oleh para ulama bila dihimpunkan khilaf yang berlaku antara Asy'ariyah Maturidiyah itu. Ha, katanya tidak lebih pada jari yang ada pada kat manusia. Ada berapa jari? Ah. Ha? Jari yang ada kat manusia ada berapa? Ada 20, tak lebih ada 20 katanya. Ada lebih kurang 13 gitu ya Khilaf antara Asy'ariyah maturidiyah dan khilaf itu sama ada khilaf lafzi penggunaan lafaz yang berbeza tapi maksudnya yang sama. Ha, dia ada istilah khilaf lafzi. Khilaf lafzi ni iaitu khilaf pada lafaz sahaja. Itu terjemahan senang lah. Ha, khilaf lafzi. Dia panggil khilaf lafzi. Apa maksud khilaf lafzi? Kalau kita dengar kata ini khilaf lafzi. Lafzi. Lafaz. Lafaz dengan zah. Lafzi. Khilaf dari segi lafaz sahaja. Ha, khilaf dari segi lafaz sahaja. Tapi maknanya sama. Haa? hakikat dan juga uh, kesangnya sama. Ma ha. la yuaddi ila athar sesuatu khilah yang tidak membawa kepada kesan. Tak ada kesan apa-apa khilah lafzi bang. Tak, tidak ada kesan. Kesangnya penggunaan alafah tu je lah. itu itu bezanya bezanya. Kesang adakah membawa kepada apa-apa kesan? Tidak. Maka khilah lafzi itu kadang-kadang berlaku lah antara ahli sunnah sendiri dan juga antara firqah-firqah lain. Jadi contoh dalam masalah qada dan qadar, qada dan qadar tarif ta tu di sisi Maturidiyah dengan Asy'ariyah beza lafaz ajalah. Qada qadar. Hak qada Asy'ariyah ialah yang qadar Maturidi. Yang qadar Asy'ariyah ialah qada Maturidi. Nah, ha, nanti kalau kita ada sampai bab situ kita akan sebut ha? sebut secara uh, secara uh, ringkas berkaitan dengan qada dan qadar. Okay. Dan yang lainnya ialah katanya khilaf pada furu'. Khilaf pada furu' antara Asy'ariyah Maturidiyah ni khilaf pada furu'. Furu' ni cabang. Ha, ini satu perkara yang kita kena faham. Dan rasanya tuan-tuan dan puan-puan biasa dengarlah daripada asatizah As dan pada guru-guru kita mereka Biasanya yang mengaji dan faham akidah ni Mereka kena tahu Dan mereka akan beritahu Bahawa dalam akidah ni ada perkara usul akidah Ada perkara furuk akidah okay, Ada perkara usul Usul ni makna asas akidah Ada perkara furuk akidah okay. Perkara usul akidah ini Perkara usul dalam akidah yang mana perkara usul ni kalau bercanggah berbeza sama ada dua ha, sama ada dua iaitu bawa kepada kufur ataupun bawa kepada bidah ah. perkara usul akidah so akidah ini kalau bercanggah pada usul akidah ia sama ada bawa kepada kufur bawa kepada kufur ataupun bawa kepada bidah ah. Kalau perkara yang asas akidah itu Dalilnya kota'i Dalilnya kota'i ha, Sebab itu kalau ada whiteboard senang sikit saya tulis ha. Kalau dalilnya kota'i Apa makna dalil kota'i? Dalil yang tidak dipak La yahtamilu ila illa maknan wahid Dalil yang tidak ada kecuali satu makna je Itu makna dalil kota'i Dalil yang hanya pahang sepeseng Faham macam tu sahaja Tak boleh nak faham banyak pemahaman pemahaman lain Tak boleh uh, Kalau kata tiga, tiga Boleh kata tiga tu dua setengah? Tak Boleh kata tiga tu tiga poin lima? Tak Tiga, tiga Bila kata Apa lagi contohnya uh, Tuhan tu satu Satu, satu lah Tak boleh Kosong poin tujuh Ataupun satu ada lebih sikit lah uh, Sebab Biar lebih lah sikit <gerti> Satu je komang Nak satu lebih jadi benda itu benda yang tidak dipaham kecuali satu makna. Ma la yahtamilu illa ma'nan wahidan. Iaitu sesuatu yang tidak dipaham kecuali satu makna. Itu kota'i. Dalil kota'i ini kalau khilaf ini dianggap perkara usul. Maka orang yang khilaf pada masalah ini kufur. Wal'iyadzubillah. Ha, jadi benda hak kata'i ni dalam akidah ni Kali ikutnya di sisi Uh, apa nama ni umat Islam ni tidaklah siapa gitu kecuali pihak-pihak yang ataupun aliran-aliran sesat. Uh, ha so kira okay lah tu. Uh, nabi SAW Rasulullah penutup para nabi. Digi digi takwil kata penutup penutup para nabi, penutup para rasul tapi tak tutup nabi. <laughs> ataupun nabi penutup para rasul zaman tu. Jadi zaman lain ni mungkin ada rasul lain. itu timbul rasul-rasul palsu tu. waktu tu tak ada kompromi. Waktu tak boleh nak maaf. Dia telah bersalahan dalam perkara usul yang dalilnya kata'i. Dalilnya putus. bahasa sebut dalil yang putus. Putus makna putus sungguh ti. tak boleh. Bila putus tak boleh sambung lah ni. Bila putus ni tak boleh nak sambung lah. Maka orang ini kufur. Wa'iyah subillah pandangan-pandangan seumpama Qadiani, Bahai dan seumpamanya itu keluar daripada daripada Islam. Faham? Okey. Kemudian ada di sana yang perkara usul juga cumanya dalil dia itu tidak sampai qot'i. Ada takwilan ataupun ada ihtimal. Ah ini yang kadang-kadang membezakan antara ahli sunnah dengan bukan ahli sunnah ahli sunnah dengan bukan ahli sunnah. Yang mana orang khilaf pada bahagian kedua ini digelar sebagai mubtadi' ahli bid'ah. Ah. ah, ahli bid'ah. Ah. Ahli sunnah wal jamaah kata Allah Ta'ala itu adanya ada tidak bertempat. Ah, bahkan dia yang menciptakan segala tempat. Jadi itu dalilnya. Yalah. Uh, ikutnya dalil itu termasuk ni termasuk masuk dalam Pakara usul jugalah cuma nya yang mengisbatkan tempat contohnya yang mengisbatkan tempat contohnya itu pandangan yang bidah ah. pandangan yang bidah mubtadi ahli bidah ah lah Aa, keluar daripada ahli sunnah wal jamaah ahli sunnah wal jamaah cuma kenapa tidak dihukum kufur kerana ada syubhah bagi dalil ada syubhah bagi dalil dan ada kita panggil takwilan-takwilan ta yang mereka takwil lah walaupun takwil itu salah. Itu di sisi qaul mu'tamad di sisi ahli sunnah mu'taqidul jihah laisa bikufrin. Ah ha, orang yang i'tikad jihah tidak kufur. Tidak kufur bukan maknanya betul. Ah ha, ni ada juga sampai buat forum pa. Buat debat pa. <laughs> Nak mempertahankan kata bahawa dia tidak kufur. Sebab ada orang beriktikad Tuhan bertempat Aa, buat ha, Ini satu benda yang Maknanya kalau dia fikir balik Ulama' kata dok kufur tu Bukan makna betul Orang yang mengatakan Tuhan tu tepatnya Ada tepat di atas Bukan maknanya betul Tapi Benda itu salah Tapi tidak bawa kepada kufur Dah tak bawa kepada kufur Benda itu Berdosa eh, Dikok begitu Dosa tu dosa besar dalam akidah ni Berdosa makna haram Dan Iaitu Qaul yang bida'ah. Perkataan yang bida'ah. Jadi, kita nak ikhtiqa ke benda yang haram lagi bida'ah ni? Tambuh lah. Ha, nampak tak? Ha. Cuma yang silapnya makna, qaul mu'tamad di sisi ahli sunnah tidak menghukumkan mereka kufur selagi mana jihad yang diikhtiqa itu dikata Tuhan di atas dan seumpamanya. Tapi salah tetap salah. Ha, ini qaul mu'tamad sebagaimana yang dinukilkan oleh imam Imam Ibrahim Bayjuri dalam kitab-kitab beliau okay. Okay. Jadi dalam akidah ni biar kita faham Isu dan juga kita faham betul-betul ha, Kerana kalau akidah ni Kita mengaji, biar mengaji biar faham Mengaji biar faham Dah faham biar betul faham Sebelum mengaji tu kena mengaji dengan orang yang Yang betul lah ha, Sebagaimana tadi sebut oleh Haa uh, apa nama ni Dalam kebanyakan kitab-kitab Kitab Melayu pun sebut Haram mengaji kan Daripada orang-orang yang bukan ahli Dan juga tidak mahir Itu benda yang memang kita nampak Kesannya Amat besar Kalau kita Mengaji ilmu akidah ini Dengan mereka yang bukan ahli Ataupun mereka yang tidak mahir Dalam bidang tersebut Tapi Alhamdulillah Tempat-tempat kita Para asatizah Terengganu khususnya lah Tempat kita ni Alhamdulillah ada pada para ulama, para ustaz-ustaz kita ni yang kita boleh mengaji dan boleh tupang ilmu mereka. Ha. Okay, jadi kat mana tadi? Ha. Pada zaman selepas daripada itu ilmu akidah ni dikembangkan oleh murid-murid kepada Abu Hasan Asy'ari dan juga Abu Mansur Al-Maturidi. Ha. Yang kalau kita lihatnya yang terkenalnya ialah Imam Haramain. Ha, lepas daripada itu. Sebelum itu Imam Abu Bakar Al-Baqilani Ibnu Furak. Ha, Ulama'-ulama' yang selepas daripada Abu Hassan ni. Lepas daripada itu datangnya Imam Al-Haramain dan murid beliau Imam Al-Ghazali. Ha, murid, murid beliau Imam Al-Ghazali. Pada peringkat Imam Juwaini ni, Imam Al Haramain dan juga Imam Ghazali ni lah Ha, ini kita anggap sebagai salah satu uh, pembaharuan dan juga uh, penyegaran bagi ilmu akidah ha, kerana dua orang ini antara yang menyusun dan juga meletakkan asas yang yang teguh dalam ilmu akidah ha, sebelum sampai kepada kita sebagai kitab begini ni, nak kata, nak kata imam dardi ni lewat dah ni eh ha, Imam dari ataupun kita baca Matan Sanusiyah dah semua itu lewat dah tu. Sebelum tu lagi. Ha, sebelum tu lagi Imam Haramain, Imam Ghazali, ha, dia dah susun ilmu akidah itu dan dia bincangkan perbincangan syubhah-syubhah yang ada daripada pihak-pihak yang uh, menolak akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah dia jawab. Ha, dalam kitab yang banyaklah antara yang menjadi rujukannya ialah Al-iktisad Fi li'i'tiqad Al-iktisad itu maksudnya Iktisad tu makna tengah Fi li'i'tiqad Dalam akidah Dalam i'tiqad Apa yang Imam Ghazali cuba Nak bawa sini Bahawa kita dalam beri'i'tiqad ni Kita kena jadi orang tengah Orang tengah ni bukan makna Atas pagar Bukan makna dok masuk mana-mana Faham -mana. <laughs> tak? Nak katanya bahawa Antara satu pihak Yang pelampau Di pihak ifrak melampau dan juga satu pihak yang tidak tak mau ambil cara langsung tak tahu langsung dipanggil tafriq cuai yang melampau dan cuai di situ datangnya kebenaran di situnya ialah akidah ahli sunnah wal jamaah dia tidak ifrak melampau dan tidak tafriq tak cuai lebih pun tidak kurang pun tak duk tengah-tengah jadi tengah tu ialah optimum kalau bahasa moden optimum Hak tu yang paling betul. Kalau kita nak ikut jalan pun kan. Kita nak pergi mana-mana. Nak pergi katakanlah titik A, titik B. Jalan paling singkat apa dia? Jalan paling singkat. Jalan lurus. Bukan jalan kona. Kalau jalan yang kona, jauh Kita dari sini nak pergi sini. Dari sini nak pergi sini. Sini nak pergi sini. Jalan paling singkat apa dia? Jalan lurus. Pak tengah. Kalau kau nak jauh. Kau nak jauh. Kita kira berapa, berapa. Ambil ukur lilik. Ambil tali ikut kira. Jauh. Kau paling dekat jangan-jangan tengah. Aa, jadi, begitulah Imam Ghazali kata, ahli sunnah wal jamaah ni duduk di tengah-tengah. Dia tidak melampau dan tidak cuai. La tafriq, la ifrat wa la tafriq. Maka, kita akan dapati dalam beberapa isu terutamanya bab al kasbu wal ikhtiar Ada bab qadariyah jabariyah ni manusia ni ahli sunnah duduk di tengah ahli sunnah duduknya di tengah dia tidak melampau dan dia tidak cuai sehingga tidak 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 menyerahkan langsung tidak mengisbatkan langsung kudrat ataupun usaha bagi hamba okey pada sama imam ghazali dan imam Haramain guru beliau. Maka lepas daripada itu perbincangan ilmu kalam ni ah ha, kerana masa itu hebat juga perbincangan ah ha, uh, daripada golongan-golongan aliran-aliran lain mu'tazilah yang mana masuk dan meresap dan cuba me, nak merobohkan akidah umat Islam maka datang selepas daripada itu selepas daripada itu maknanya ambil masa lama jugalah. Nah. Ha. Imam Fakhruddin Ar-Razi, Imam Fakhruddin Ar-Razi An-Nasafi, Imam Baihawi Amidi. Ini satu peringkat kita kata peringkat yang uh, lebih advance, lebih mendalam. Di mana mereka ini memang membincang secara mendalam tentang ilmu-ilmu kalam. Bahkan dimasukkan ilmu-ilmu dan perbincangan falsafah dalam kitab-kitab mereka. Ah uh, jadi ini kalau kalau kita baca kepada kitab mereka ini Fakhruddin Arzi, uh, apa nama ni Imam Al-Amidi, Qadi al baydawi dan seumpamanya, kita dapati memang perbincangan payah, sakit kepala. Uh, baca tu sakit kepala. Uh. Kemudian daripada itu datanglah satu kita kata uh, satu marhalah lain pula, satu perkembangan baru pula antaranya ulama Imam Taftazani pada zaman tersebut Imam Sanusi datang me, ada sebahagian mereka mensyarahkan lagi apa yang dibuat oleh ulama terdahulu ada yang cuba nak ringkaskan dan juga nak mudahkan pengajian akidah ini nak mudahkan dan membuat satu bentuk metode yang metodologi yang senang difaham oleh orang awam kita dapati Imam Sanusi rahimahullahu taala satu hasil karangan yang begitu masyhur beliau memang menyusun akidah supaya dapat dipaham oleh orang awam dan dapat didalami oleh orang yang ahli ilmu matannya begitu tapi syarahnya berbeza syarahnya berbeza ada yang syarah panjang ada yang syarah pendek ha, kemudian marilah ulama-ulama uh, selepas daripada itu uh, Imam Al Ibrahim allaqani ha uh, uh, Imam Bayjuri uh, apa nama ini dan imam yang kita sedang baca tulisannya iaitu uh, Imam Abdul Barakat Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Ad-Dardir ha uh, Syekh Ahmad Dardir rahimahumullahu taala uh, sebahagian mereka uh, menulis matamatan dan ada mereka mensyarahkan kepada mata-mata sebelum ini Tujuannya supaya akidah ini Biar meratai seluruh masyarakat Biar meratai seluruh masyarakat Kalau boleh saya bahagikan lah ha, Ini secara uh, kita buat penelitian Kepada peringkat-peringkat pemahaman akidah ini ha, Tak sayang tak boleh tak bawa ni Ada, ada tu, ada skrin Tak ada Tak Nah. Nah, tak apa Guna otak je, tulis <laughs> Bayangkan apa yang saya akan buat, tulis kat kertas je okay. Dalam akidah ini Marhalah Dalam pengajian akidah Pertamanya, ini start daripada orang yang tak tahu asal Contohnya budak-budak dan seumpamanya Pertamanya ialah Al-jazmu bil-aqa'id Jazam dan pegang teguh dengan akidah Itu memang tahap pertama Orang yang baru masuk Islam contohnya ataupun kanak-kanak. Kanak-kanak yang dah mula faham, kita ajar dia faham. Jazam dengan akidah pun maksud jazam, tanam dan pegang perkara-perkara akidah itu dengan kemah. Itu peringkat pertama. yang ni kita panggil sebagai iman taklid ni. Oh ni tak dapat tidak. Mesti kena ada kena ada pegang kemah tu. Tapi dalil tak masuk gini. Jadi budak-budak kecil atau orang-orang yang baru tu mereka kita kena tanamkan akidah dulu. Dan antara kita lihat apa yang perlu ditanam dan perlu di dipasokkan dalam hati itu benda yang dalam ni lah kitab kita ni sebab kalau kita dapati kitab yang dibuat oleh matan Syekh Ahmad Dardi ni sebut saja betul tak Dia sebut saja ha, sebut patu pegang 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 tak bincang lagi kenapa begini kenapa begini sekarang ni penting kita pegang dulu Biar segala rukun-rukun dalam akidah itu ada dalam hati kita dan yakin dengan betul. Yakin sungguh-sungguh. Ha. Okey. Tapi adakah memadai dengan taklid sahaja? Kita pegang sahaja dengan yakin tapi tak tahu dalil. Ha yang ni datangnya kepentingan belajar dalil. Bahkan akidah itu sendiri dalam eh uh, kitab terutamanya Imam Sanusi uh, mensyaratkan bahawa kena belajar dengan berdalil. Uh, kena belajar dengan berdalil. Hmm. Uh, jadi dalil itu disebutkan syarat bagi akidah walaupun dengan dalil jumli, dalil secara ijmali secara umum. Uh, apa dalil ada Tuhan? adanya alam. Apa dalil Allah Taala berkuasa? ada alam ini ada kita maka dalil-dalil kita secara umum gitu tu itu mesti ada bagi setiap mukallaf uh, masalah tak di taklid saja kalau budak-budak boleh lah taklid sebab dia tidak mampu fikir pasal dalil ataupun orang yang akal ataupun uh, uh, minda dia tu tak boleh nak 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 terima lah. orang yang lemah pada pemikiran contohnya maka taklidlah taklid tapi Orang yang Allah Ta'ala kurniakan Akal ni ha, Dia kena Tak cukup Sekadar Faham Dan juga Kita Yakin akidah itu Tapi kena berdasarkan dalil Walaupun dalil ijmali Dalil secara umum ha, Macam takdilah Nak hurai panjang-panjang nak boleh ha, Tapi tahu Dalil Tuhan mendengar Kalau Tuhan tak mendengar Takkan Tuhan Tuhan tuli ha, Tak munasabah ha. Ha, Contoh ha, jadi dalil-dalil sebegitu itu wajib bagi setiap mukallaf dan dikira fardu ain. Fardu ain. Ha, eh? <coughs> kalau tak tahu tu dosa. Tak, tahu tu berdosa. Atas kaum muktamad tak jadi kufur lagi lah Tapi berdosa kalau dia Dari kalangan orang yang Min ahli min, ah, Man lahu ahliyatun nazar Orang yang ada kemampuan untuk berfikir Tapi dia tidak berfikir Walaupun dalil secara umum Maka dia telah berdosa okay. Satu peringkat lagi Naik daripada itu Ialah kita memahami Yang kedua ni kita panggil Ma'rifatul dalil Dua Ma'rifatul dalil secara ijmalan Ma'rifatul dalil secara tafsilan Mengetahui dalil secara Ijmal secara umum ini fardu ain. Kemudian mendahului dan mendah, mengetahui dalil secara tafsil, secara terperinci. Ini hukumnya fardu kifayah. Tahu dalil secara terperinci, boleh hura apa pula? Boleh terang apa wajah, apa aspek, apa huraian yang, yang mengatakan alam ni dalil bagi wujud Allah. Ayuh boleh hura. Ha, dari segi dari segi hudus ke dari segi imkan ke ha, dia boleh hura hudus tu apa imkan tu apa ha, maka begini hura yang sebegini dipanggil dalil secara tafsili dan hukumnya fardu kifayah fardu kifayah ha, jadi kebanyakan kitab-kitab yang kita mengaji dengan guru, -guru kita kitab melayunya faridah ha, ada bakurah kitab la besar pada itunya akidatun najin dan seumpamanya kitab-kitab sebegitu tu dalam tu pun disebut dalil-dalil tafsili kadang jadi kalau kita mengaji kitab tu maknanya Fardu'an itu insya-Allah lepahlah bahkan dalam tu ada fardu kifayah pula ada perbahasan-perbahasan yang kita kategorikan sebagai fardu fardu kifayah jadi fardu kifayah ni satu tepat tu satu tempat, kawasan Mesti kena ada Walaupun seorang ha? Walaupun seorang, orang yang mahir Supaya boleh hurai Kalau ada apa-apa kekeliruan ha, tak? Contohnya, pemahaman etis dan seumpama Mereka boleh hurai ha, oh, Benda salah kot mana Dalih salah dia macam macam ni Apa dalih begini-begini ni boleh hurai ha, Maka itu keperluan Jangan jadi fardu kifayah ha. Dan di Malaysia ni kita uh, alhamdulillah makna banyaklah di kalangan uh, apa nama ni uh, institusi-institusi dan juga para ilmuwan kita, tok-tok guru kita orang yang yang mahir dalam bidang ini. Seterusnya, lebih daripada itu sikit, kita boleh bahagikan pula kepada satu peringkat kita panggil al-bahth 'anil iskalat wa ta'ammuq. -ta At-ta'ammuqu wal-bahth 'anil iskalat mendalami dan membahaskan tentang kemuskilan-kemuskilan yang berlaku. Ha, ini satu peringkat yang lebih tinggi daripada itulah walaupun ni fardu kifayah juga. Bab fardu kifayah ni umumlah ada fardu kifayah sekadar makna dia boleh tahu dalil, ya hura boleh lah. Ha? Tapi kalau orang mari uh, buah belak sikit ataupun dia mari satu masalah yang keliru sikit ataupun dia, dia masuk dalam perbincangan-perbincangan yang berkaitan dengan falsafah dan ilmu kalam yang mendalam ah ha, ni peringkat lain pula ni ha, peringkat golongan-golongan ini mereka ni mendalami betul-betul dalam ilmu akidah dan membahaskan tentang kemusykilan-kemusykilan yang berlaku ah ha, tak ha, Kemuskilan-kemuskilan yang berlaku Kita ini kitab-kitab yang lebih tinggi lah Dan lebih pada itu Kita boleh kita masukkan juga ialah Raddu syubah menolak syubhah-syubhah dan juga firaq ad-dallah golongan-golongan hak sesat ni ha ini juga satu kemahiran dan juga keperluan yang menjadi fardu kifayah bagi seseorang itu menolak syubhah-syubhah membincangkan syubhah-syubhah daripada pihak pihak yang lawan dan aliran-aliran yang sesat apa jawapan dia apa solusi yang Islam bagi apa uh, jawapan yang kita boleh boleh tolak dan mampu untuk kita beri faham dan juga mengekalkan akidah Islam tersebut. Uh, jadi perbahasan dan juga uh, ilmu akidah ni dia ada peringkat-peringkat dia. Dia ada peringkat-peringkatnya. Hok kita-kita ini kalau ikutnya hak mula-mula sekali lah, kalau matang tu sajalah. Hak mula-mula sekali. Ah la tuan-tuan, apa tahulah kedah ni. Nah, ah para asatizah kita, para pelajar-pelajar kita dah ni benda yang yang dah biasa dah. Cuma nya huraian-huraian itu yang perlu kita uh, belajar daripada guru-guru uh, uh, yang yang uh, ada autoriti. Okey. Seterusnya uh, panjang dah. Maka kita saya rasa kita bolehlah ah uh, masuk kepada uh, pengenalan biografi ringkas biografi uh, ringkas ini kitab ini uh, yang diterjemahkan oleh Ustaz Aiman eh, Ghazali ni uh, Ustaz Aiman rahimah uh, rahimahullah jaz, uh, hafizahullah <laughs> dia ada lagi <laughs> dia ada lagi nama tak uh. jadi uh, al-fadil Ustaz Aiman ni terjemahkan ni uh, jazahullah khair uh, kita masuk kepada biografi ringkas ha. muka surat dua tak muka surat dua jadi Imam Dardir rahimahullah ta'ala ni nama sebenar di sebalik Imam Dardir ialah Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Al-Adawi Al-Khalwati ha. Khalwati ni nisbah kepada tarikah Khalwatiyah ini banyak di Mesir lah eh? juga terkenal dengan kunyah Abu'l-Barakat kunyah Abu'l-Barakat dan gelaran Ad-Dardil. Jadi uh, Imam Dardil ni terkenal lah. Terkenal uh, ulama Azhar yang hebat yang menjadi rujukan para ulama ketika itu dan dia memang maklum dan makruf dengan dengan karamah dan juga barakah. Ha, dengan karamah dan juga barakah. Ha, Abu Barakah. barakat Beliau dilahirkan di Kampung Bani Adi di Mesir pada tahun 1127 Hijrah bersamaan 1715 Masihi. Pada usia muda, beliau menghafal Quran dan mempelajari ilmu agama di Al-Azhar Asy-Syarif. jadi Azhar ini satu kiblatul ilm, kiblat bagi ilmu. yang mana ulama dia sejak zaman dahulu sampai sekarang membawakan dan juga di uh, mengambil satu inisiatif dan juga satu uh, tugas yang besar dalam agama iaitu tugas para anbiya menyebarkan ilmu. Ah uh, nampak tak? Menyebarkan ilmu. Dan uh, azhar ni uh, dan insya-Allah moga Allah Taala pelihara azhar daripada segala ni jahat ni para ulama dia yang ramai itu sampailah sekarang boleh kita jadikan sebagai tempat untuk kita gagah. Nampak tak? Ha, di dalam negara Islam ni ada beberapa universiti lah. Ha, antaranya di Kurawiyin, ha, di Azhar, ha, di Tunis, Zaituna. Cuma setengah tempat tu dah tidak semakmur dan tu, tidak segemilang -ge sebagaimana Azhar dah lah. Ha. Beliau antara ulama itu golong dalam karangan fukaha madhab maliki. Beliau mengarang banyak kitab. Ini secara ringkah lah. Ha, eh? Secara ringkas. Ini fak fiqh. Dalam fiqhnya, Akrabul Masalik. Limasa Imam Malik. Ha. Minah Al-Qadir Fi Syarhi Mukhtasar Al-Khalil. Akidah Ali Sunnahnya, Matan Kharidah Bahiyah. Ini Matan Kharidah. Rasa dah ada Wak Daurah sini tak? Tak pasti. Kat mana ada? Saya tak pasti ha, Tapi mungkin ada kat sini pun di KQT ke, di IQT ke. Ha, tapi Matan, mata, kat ni? Kat UNIZA. Ha, kat UNIZA. Ha, jadi Matan Kharidah. Ha, sebenarnya Matan Kharidah ni lagi masyur lah. Ha, lagi masyur bagi Imam Dardi dengan matan akidah tauhidiah ni ni matan ni bab matan kita ni pendek aje. Tan ni boleh kata lengkap lah boleh kata lengkap dengan uh, hukum akal dan semuanya. Ilmu balaghah tu fatul ikhwan. Okey, waktu ilmu tasawuf ni banyak pendek kata Imam Dardi ni mutabahir fil ulum. Orang yang lautan ilmu dia. Uh, lautan ilmu dia. Ditambah dengan kewarak warak dia itu. Warak dia itu. Zuhudnya itu. Salehnya itu. Ini bila bertemu ilmu. Al-ilmu was-salah. Maka orang itu akan diangkat oleh Allah SWT. Ilmu saja tak ada yang soleh. Orang ini dapat manfaat ilmu je lah. Soleh saja tak ada ilmu. Boleh kita ambil berkat. Orang soleh. Tapi ilmu mungkin kurang. Orang macam tu kita kena dekati juga ambil barakah. Orang yang ada ilmu tak ada... Tak ada salah, tak ada kesolehan Kita kena Dekati juga, ambil ilmu dia Tapi orang yang ada ilmu dan ada salah Orang ini, orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Beliau wafat di Kahirah okay, Mesir Pada 6 Rabi'ul Awal Tahun 1201 Bersamaan 1746 Masihi Ditanam di Masjid yang dikenali sebagai Masjid Ad-Darjid okay, Sekarang ni masuk kepada uh, prinsip ilmu tauhid ini bukan kitab lagi ni ha ni cuma ustaz aiman kita ni tambahlah ha, pengenalan berkaitan ilmu ilmu akidah ini kembali kepada apa yang ulama sebut mabadi al ulum perkara-perkara asas prinsip-prinsip asas pengenalan-pengenalan tentang ilmu ha, pengenalan tentang ilmu ini kalau kita ikutnya muqaddimatul ilm bukan muqaddimatul kitab kan Muqaddimatul ilm ialah satu pendahuluan menceritakan tentang ilmu itu secara kasar, secara umum. Itu muqaddimatul ilm. Dia ada satu muqaddimah lagi, muqaddimatul kitab. Muqaddimatul kitab ialah pengenalan tentang kitab. Pengenalan tentang kitab. Kadang-kadang kalau kita baca setengah kitab-kitab para ulama turaf, Mukaddimah kitab dia itulah Dia cerita tentang mukaddimah ilmu Maka di situ mukaddimah itu dua Dia sebagai mukaddimah kitab Mukaddimah kitab ni makna Pendahuluan lah Pendahuluan Mengarang kata aa, Cerita tentang sebab dia tulis semua Dan situ juga dia masukkan Mukaddimah tul ilm Mukaddimah mukaddimah tentang ilmu yang nak dibincangkan aa, tapi dalam ni tak ada kerana dia matang ringkas Maka diletak satu tajuk prinsip-prinsip ilmu tauhid. Kata bagi setiap cabang ilmu di dunia tidak dapat tidak mestilah terdiri daripada asalnya 10 prinsip. Ini ah, yang disebut oleh uh, As-Sibban. Ingat eh. Ini ah, Maha Rahmat ni ingat ni. Eh? Inna ma badi ah? Inna ma badi kulli fanni asyarah al-haddu wal maudu'u thumma thamarah wa fadluhu wa nisbatun wal wadhi' wal ismu listimdadu hukmu syari' masailu wal ba'du bil ba'd iktafa wa man daral jami'a haza syarafa mabadi ilmu itu ada 10 al haddu ta'rif ta mawdu mawdu maknanya apa ni mawdu tajuk perbincangan dia Haa, fokus perbincangan Samarah, apa samarah? Apa dia faedah? Apa dia hasil hok kita nak daripada ilmu ini? Patut kelebihan ilmu ni. Nisbah dia, nisbah perkaitan dia dengan ilmu-ilmu lain. Kena tahu juga kedudukannya. Ha. Al-Wadid, siapa yang mengasas dan juga menyusun ilmu? Nama dia, Kena tahu nama ilmu ni apa. Ha, kau, kau tak tahu nama. Ngaji apa? Ngaji kitab ni. Kitab ni buat apa? Tak tahu kau. ha, juga <laughs> begitu. Ha, masa periksa tu tak tahu nama tuan kitab. Ha, ni berlaku ha. periksa tu. Ada soalan kadang. Ha, Pesyarah tu kata. Sila tulis nama kitab dan pengarang yang kitab yang anda belajar. Tak boleh jawab. <laughs> Separuh daripada kelas tak boleh jawab. Dia ya, tak tahu ye, ya, kitab selama ni dia belajar nama kitab dia apa. Pengarang kitab apa tak tahu. Ha, ni makna memang belajar nak siji betul lah, ni. <laughs> belajar nak lulu betul ni. Siapa tak tahu. Tak ada langsung hubungan hati tu nak sayang tuan kitab ni. Terima kasih lah ajar saya. Ha, nak, nak, nak berdoa kepada tuan kitab ni. Tak ada, tak ada, tak ada. Jadi tu hilang barakah tu. Hilang barakah daripada daripada ilmu. Sebab apa? Sebab Ilmu itu dah jadi semata-mata asyikah Rupa yang tidak ada ruh Badan yang tidak ada ruh Jasad yang tidak bernyawa Dia ya, tak ada, tak ada hidup lah. okay. Kemudian Nama istimdad Sumber ambilan ilmu daripada mana ni Ambil reka-reka Ataupun ada tempat Tempat sandaran Dia ya, ambil pada Quran ke Ambil hadis Hukum belajar, hukum syarak, hukum syarak. Boleh tak saya belajar ni? Wajib ke fardu kifayah kena tahu? Ah, ha, gok -gok belajar ni, hmm, hukum tak boleh belajar. Kita pergi belajar juga contohnya. Ha. Masail, masail ni makna masalah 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 kita boleh katakan tentang uh, kita, tadi mauduk tu tajuk kan tu tajuk umum Masail ni isu-isu hok -isu dalam tu isu-isu <coughs> ha, yang terperinci yang dibincangkan tentang apa secara umum. Sebahagian tu ikutlah 10. Ah itu 10 tersebut yang kita akan tengok nanti. Pertama dia kata pengertian <coughs> secara asas ilmu berkaitan sesuatu yang tunggal. Itu bahasalah. lah itu bahasa kita kata al-ilmu bi anna wahid tahu bahawa satu sesuatu itu satu tu panggil tauhidlah ya. ha. ah tauhid iaitu tahu bahawa satu, sesuatu itu satu itu pada bahasa dari segi istilah ilmu yang membahaskan di dalamnya mengenai perkara wajib perkara mustahil dan perkara yang harus bagi Allah dan para rasul demikian juga berkenaan perkara-perkara al-ghaibiyat ataupun sam'iyat seperti uh, malaikat, syurga, neraka, hari kiamat, mahsyar, dosa, pahala dan lain-lain. Nah, ini campur dah tu. Dia campur dengan maudhu dah tu. Uh, kalau tarikh ta itu, tarikh itu telah dicampur dengan dengan maudhu uh, kalau tarikh ta yang kita masyhur pada istilah ilmu tauhid itu ilmun yuqta على إثبات عقائد الدينية مكتسب من أدلتها اليقينية سيقول لهم بالي أبو بلي لها علم يقتدر به على إثبات العقائدي الدينية مكتسب min adillatiha at tafsil uh, al yakiniah uh, al yakiniah okay. apa itu tarikh ilmu tauhid ilmu tauhid ialah ilmu yang mampu dengannya untuk mensabitkan akidah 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 agama ilmu pertama tauhid ni ilmu apa ilmu berkaitan apa ilmu yang mampu dengan ilmu ni nak mengisbatkan akidah. Ha. tu dengan apa? Yang diambil muktasabun min al adi, min al min adillatiha al yakiniyah. Yang diambil daripada dalil-dalil yang yakin. Ha. yang diambil daripada dalil-dalil yang yakin. Ha, jadi itu, itu ilmu akidah. Satu ilmu yang nak bincang tentang perkara-perkara akidah yang dalilnya yakin yang diambil daripada dalil yang akil. Okay. Ha, itu takrif antara takrif yang yang disebut berkaitan dengan ilmu ilmu akidah ini. Nama-nama, okay. nama-nama ha, berkaitan ilmu akidah ni banyaklah antaranya ilmu akidah, ilmu tauhid, ilmu suluddin, fiqhul akbar, ilmu kalam. Hmm. Ha, itu antara nama-nama yang uh, dikenali bagi ilmu akidah ni Eh? Ilmu akidah, ilmu tauhid, usuluddin panggil ilmu kalam, pun panggil ilmu kalam kerana perbincangan antara perbincangan yang yang panjang dan juga yang menjadi polemik dalam akidah ni ialah perbincangan tentang kalam. Oh, ingat ke sama sama Mu'tazilah aja dulu. Sama sekarang pun masih perbincangan tentang kalam. Orang oh, dok bincang pasal kalam juga. Ha, jadi betul lah ilmu tu ilmu kalam. Ilmu tu ilmu kalam. Ah uh, mimba bitasmiyati asyai' Bi bil juz'i namakan ilmu tu bukan dalam akidah kalam saja dalam akidah sifat lain ada tapi dia namakan ilmu akidah dengan nama sebahagian iaitu ilmu ilmu kalam okey itu sebahagiannya katanya kerana para ulama mulakan kitab mereka dengan al kalam fi kadza al kalam fi kadza skop perbincangan ha, skop perbincangan itu tajuk umum tu ini terjemahan kepada mau mauduk ilmu tauhid. Mauduk dia ialah ilmu tauhid merupakan ilmu ilmu yang membincangkan mengenai Allah para rasul dan berkenaan perkara-perkara sam'iyat. Ha, jadi tajuk ilmu akidah ni tak lagi pada tiga, daripada tiga. Ilahiyah, ilahiyat ketuhanan, Nubuat, kenabian dan juga sam'iyat. Sam'iyat ni perkara-perkara sam'i akhirat, sirat, mizan, syurga, neraka, malaikat ini sama yang kita hanya dapat dengan cara kita kita mendengar daripada kalam nabi. Ha, kita mendengar daripada wahyu yang Tuhan turunkan. Jadi samiyat. jadi tiga ni ah tajuk besar berkaitan ilmu akidah. <tuh> ya. Okay. sebahagian kata uh, mauduknya ialah zatullah min haythu ma yajibu wa ma yastahil wa ma yajuzu wa dhatu uh, ar-rasul wa dhatu ar-rasul wal mumkinu min haythu annahu yatawassalu bihi ila wujudi sani dan juga asma'iyah sebahagian dia tambah sel lagi dia kata bincang pasal mungkin <laughs> bincang pasal mungkin nah, tapi sebenarnya tak uh, tak masuk pun nah, apa sebab tiga ni cukup dah ketuhanan kenabian perkara-perkara gaib yang kita panggil sami'iyah. Itu tiga tajuk dalam perbincangan ilmu akidah. Bukalah mana-mana kita akidah yang kebanyakannya bincang tiga. Tapi kadang-kadang kita ada buka bab-bab belakang tu dibincang bab apa? Bab imamah. Tapi bab imamah apa dia? Ah, ha? Kan serbang tu imamah, tu ain. Imamah apa dia? Dengan hamzah. Bab kepimpinan. Ah, bab kepimpinan. Kenapa bincang bab kepimpinan dalam akidah? Kadang-kadang bincang bab apa? Bab khilaf para sahabat ah. Ah? Wa awli at-tashajur illazi in khutta fihi fash tanibda <tutup> al-hasan. Perbalahan di kalangan sahabat tu. Perbalahan perbalahan di kalangan sahabat. Adakah berkaitan ke tuhanah? Do Berkaitan dengan kenabian? Tak ada kaitan. Berkaitan sam'i. Tak ada. Dah kenapa bincang? Ha. Sebahagian ulama diletak tajuk-tajuk ini biasanya pada belakang kitab-kitab mereka itu perkara-perkara yang menjadi khilaf antara ahli sunnah dengan bukan ahli sunnah. Bak imamah, Syiah kata imamah ni rukun. Percaya bahawa imam tu maksum. Imam tu maksum. Tidak boleh dikritik. Suci. Ah, ha. tak. Caya imam tu maksum. Itu bak ketuhanan. Eh bak ketuhanan. Itu bak akidah. <laughs> bak akidah dimasukkan. Jadi ulama letak dalam bincangan akidah supaya kita tahu eh ini permincangannya bukan permincangan akidah. Ini permincangan fekoh. Nampak tak? Ini permincangan fekoh. Aa, ha, dari segi nak melantik dan seumpamanya. Lepas tu berkaitan dengan sahabat Nabi SAW contohnya. Tasyak bertelingkah tu itu bersama supaya kita tidak jadi seumpama golongan rafidah yang mencerca sahabat a ha, sahabat kerana golongan rafidah ni bidah ha? ah bahkan boleh buat pada kufur kalau mencerca sahabat-sahabat yang besar maka dimasukkan masalah itu pada kitab mereka padahal dia bukan perkara akidah tujuan untuk membezakan antara ahli sunnah dan menceritakan perkara-perkara yang beza ahli sunnah dengan bukan ahli sunnah antara ahli sunnah dengan ahli punah ha, itu. ahli sunnah dengan ahli punah <coughs> ok skop perbincangan tiga itu ada nak tanya tanya eh yang keempat manfaat dan kebaikan mempelajarinya mendapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat kerana pegangan akidahnya sahih ini roh dia ha samarah dia ma'rifatullah bi barahin al qat'iyyah wal fawzu bis sa'adatil abadiyah ma'rifatullah bil barahin al qat'iyyah wal fawzu bis sa'adatil abadiyah tahu Allah taala ilmu ini manfaat dia kita dapat kenal Tuhan kenal Tuhan itu membawa kepada ke kebahagiaan yang berkekalan al fawz bis al abadiyah kebahagiaan yang berkekalan apa maksud ke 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 berkekalan syurga ha, syurga jadi besarlah ni ha, bahkan akidah ini besar tak besar dia ni dapat menyelamatkan seseorang daripada kekal dalam neraka kekal dalam neraka selamat daripada kekal dalam neraka itu paling-paling kurang orang ada akidah betul akidah Islam makna dia dianggap mukmin lagi apa-apa terjadi kepada dia dia tak akan kekal dalam neraka naudzubillah bukan nak suruh masuk neraka cuma katakanlah tak semayang langsung seseorang itu tak semayang langsung tapi dia percaya akidah yang betul dia kasih kepada rasul tapi tak semayang tak buat maksiat buat dosa bagaimana kesudahan dia kalau Tuhan dah ampunkan dia memang dia akan di di diseksa di dalam neraka dulu tapi seksa-seksa pun Akhirnya dia akan keluar daripada neraka Dan akan masuk syurga juga Dia tak akan kekal dalam neraka Tapi lamakah Haa, Memang lama lah <tolak> Jangan kata apalah Kita Kita rasa sekali Nak <tolak> no, rasa-rasa ni bukan Boleh test-test ni Bukan tester ni Kedah nak no, rasa Perisa ni perisa ni Tak boleh tak boleh rasa-rasa ni Selamat lah Masuk tu Seksa dah, dah so kata masuk Duduk tengah pun risa dah uh, Ashabul Arah <tuh>, uh, Itu pun risa dah Jadi Apa nama ni uh, uh, Mereka tidak akan kekal dalam Dalam mengaka, akan selamat juga Masuk syurga jugalah dia uh, tu besarnya ha, uh, Yang naknya supaya tidak masuk langsung dengan lah Tak baru pun, tak tengok pun Napa tak? Ha maka itu kelebihan apa nama ni manfaat daripada mempelajarinya samarah wa fadluhu kelebihan ilmu tauhid merupakan ilmu paling mulia afdhalul ulumi ayyuhal muqtadi mu, ayyuhal muqtadi litatluba ilman kullu ilmin 'abdun li'ilmil kalami tatlubu fiqhan kay tusahhiha hukman ثُمَّ أَغْفَلْتَ مُنْزِلَ الْأَحْكَامِ Wahai orang yang keluar untuk mencari ilmu. Ketahuilah kamu, ilmu semua itu hamba kepada ilmu kalam. Ilmu kalam ni tua. Ilmu lain tu it duduk bawah dia, hamba dia. Kamu belajar fiqah untuk membetulkan hukum kamu. Betulkan ibadat, betulkan hukum. Tapi kamu lupa Tuhan yang menurunkan hukum. ثُمَّ أَغْفَلْتَ مُنْزِلَ الْأَحْكَامِ Patut tak? patut lah. Jadi dari kerana itu, perkara yang mula-mula kena uh, belajar dan kena faham ialah ilmu berkaitan dengan aki, akidah. Ini kata awaluddin ma'rifatullah ni. ini bukan hadis eh. Awaluddin ma'rifatullah. Awal agama tu mengenal Allah mengenal dari, dari segi ilmu akidah ini. Ilmu akidah. <tuh> lepas tu kena ha, Lepas kena jadi mana? tak ya semayang kena doh ha <tuh> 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 tu jadi geng-geng lain pula tu itu makrifat maklipat ha tak tahu itu dah ma'rifatullah tu tak ada dah lain Ma'rifah dah orang itu bukan makrifat itu malas namanya <tuh> apa tu malas duk padang buat dah kopi je garik pun live isyak pun live pukul 2 pun live Haa Pagi tak tahu lah. Jarang kadang-kadang makan pagi lah. Ya. Ha, nampak? Jadi benda-benda ini uh, apa nama ni? Ha, kena saja. Oh kalau kena saja. Tak ber, tidak beribadat. Tidak membuat apa yang Tuhan nak. No? Ha, tak guna juga. Ha, tapi tidak dinafikan kepentingan ilmu. Ilmu akidah ini ha, lebih daripada ilmu lain. Okay. Ha. Sebab apa? Mulia. Kerana dia membicarakan tentang Allah dan para Rasul. Dia bincang tentang yang paling agung. Yang paling agung Allah Ta'ala. Oh, jadi tentulah apa yang membincangkan tentang sesuatu yang agung itu agung dan mulia juga. Yang seterusnya ke enam. tujuh itu hukum mempelajarinya. Hukum mempelajari ilmu akidah. Hukum dia fardu'ain. Iaitu mengetahui segala yang wajib mustahil bagi Allah dan sekalian Rasul. Berserta dalil yang asas Ini kata dalil ijmali Ada pun mengetahui ilmu tauhid secara mendalam Seperti mengetahui cara mematahkan hujah lawan Hujah lawan yang ni bukan Islam Lawan ni bukan makna bukan Islam saja Lawan ni umum Dalam Islam pun Kita ada golongan-golongan yang membawa pahaman Yang menyeleweng daripada ahli sunnah Itu pun dianggap sebagai khasam Dianggap sebagai lawan jugalah Bukan makna bukan Islam saja Ha, sini bukan makna bukan Islam sahaja. Dan segala syubuhat, kekeliruan itu. Ha? kalau ada kekeliruan. Ha? bagaimana kita nak tolak itu? Itu hukumnya fardu kifayah. Fardu kifayah. Jadi kita jangan nak duduk fardu ain saja. Biarlah lebih tak. Fardu kifayah. Ha, biar lebih fardu kifayah. Yang seterusnya permasalahan yang dibincang ini masail. Masail makni isu-isu yang dibincangkan bawah tajuk tadi. iaitu berkaitan uluhiyat. Uluhiyat bermaksud ketuhanan iaitu tentang Allah yang berkaitan sifat wajib, mustahil dan harus baginya. Hmm. Lepas tu nubuat. Ha kenabian bermaksud kenabian iaitu tentang para rasul yang berkaitan dengan sifat wajib, mustahil dan harus bagi mereka uh, al-ghaibiyat. Ghaibiyat. Iaitu ataupun sam'iyat. Perkara-perkara sam'i. Perkara ghaib. Seperti malaikat, syurga, neraka, hari kiamat, mahsyar. Dosa, pahala dan lain-lain. Hukum -lain. kita tak nampak. Kita disuruh percaya dan beriman. Jadi kalau kita lihat daripada aa, setengah kitab contohnya. Kitab Sanusi. Matan Sanusi iaitu surah dia tu. Surah tu dia sebut tentang sam'iyat. Sebab matan je lah. Aa, kerana apa? Kerana dah dia terbina daripada akidah kita terhadap Allah dan akidah terhadap Rasul. Bila percaya bahawa Allah itu Allah Tuhan yang satu dan Rasulullah itu Nabi Muhammad yang menjadi pengutus daripada Allah, maka segala perkara yang dibawa oleh Rasul, kita wajib beriman. Kerana itulah yang disuruh dan juga diarahkan daripada Allah Subhanahu SWT. Nisbah dan kedudukannya jika dibandingkan dengan ilmu lain. Apakah nisbah? wanisbatun ha, nisbah dia nisbah ni makna dia dalam ilmu-ilmu lain itu dia tu duduk mana ha. dia itu termasuk daripada uh, ilmu agama ha. ilmu di antara ilmu syarak ilmu syarak bahkan usul kepada ilmu-ilmu agama hak lain tu furuk akidah ni usul Semayang, sah tak kalau tidak ada akidah tidak sah kita ber -riyadah. An-nafs, Al riadah nafsu kita mendidik jiwa kita dengan akhlak-akhlak baik Dengan melatih diri dengan akhlak-akhlak terpuji Zuhud dan seumpamanya, sah tak kalau akidah tak betul? Tak sah Orang itu puasanya kuat Semayangnya kuat Sifat zuhud Dan seumpamanya berakhlak baik Tiba akidah salah Ada faedah tak? Tak ada faedah tak ada faedah ukhrawi lah Ha, nampak tak? Makna dia tu tak ada nilai lah kalau akidah salah. Sebab itu akidah ini asah, hak lain tu furuk cabang. Jadi dia tu termasuk daripada kedudukan ilmu-ilmu syarak. Sumber istimdat istimdad. Ha, sumber ambilan ilmu akidah ni. Kat mana sumber ambilan dia? Ha, itu Al-Quran dan hadis dan dalil-dalil akal yang benar. Jadi, dalil nakliyah dan juga akliyah. Dalil naqliyah, dalil naqal kita sebut ni, dalil naqliyah ialah dalil Quran dan hadis. As-sarih, eh, as-sahih. Ad adillatul dillatul naqliyah as-sahihah, dalil-dalil naqli yang sahih. Wal adillatul aqliyah tu as-sarihah, yang sahih, yang tepat. Jadi, hak ni sumber akidah. Apa dia? Al-Quran dan hadis yang sahih Yang tepat, yang betul daripada Quran hadis Digabung dengan dalil akal Yang sahih, yang jelas, yang tepat Jadi An-naqlu as-sahih Ma'al aqli as sarih ha, Dua tu An-naqlu as-sahih Ma'a Al-aqli as-sahih As-sarih Ma'a al-aqli as-sarih jadi dua ini yang membentuk dan juga menjadi dalil kepada akidah Islam. sebab itu akidah Islam ni dia dia kiranya lawang lah kepada taklid. Dia tak suka taklid. Taklid-taklid ni benda yang tidak selamat. bila kita ikut orang ni, kita ikut tanpa kita panggil apa? Taklid buta. Ikut uh, mengkhinzir buta ha, <laughs> uh, ikut menghizi buta, ikut membabi buta. Uh, walaupun kita nama nak sedap sikit nama apa. Uh, kita taat, kita walak, kita tu nama-nama uh, tu okeylah. Ikut membabi buta atau menghizi buta ni memang dikeji. Biar kita ikut dalam keadaan kita tahu apa yang kita ikut tu betul ataupun salah. Uh, kecuali kita ni memang orang tak reti nak fikir kita tidak ada intelligent dan IQ untuk fikir dah tu nak apalah kita ikutlah apa yang tu makna kita duduk tangga mukallid ah uh, jadi kita nak suruh orang taklik benda-benda ni uh, kena tengok sikit uh, kerana Islam uh, tidak uh, apa nama ni uh, taklik ni satu benda yang tidak tidak punya kecuali masalah fiqah sebab masalah fiqah ni dalam masalah fiqah ni dalam dan luah Ah waktu tu, ah taklid itu bagi belum orang yang sampai tahap belum faham dalil, belum sampai tahap ijtihad, memanglah kena taklid. Tapi masalah akidah, masalah kita nak pegang, masalah yang memang kewajipan. Takkan kita nak taklid, kita nak ikut seorang pada masalah akidah. itu penting kita mengaji akidah biar faham. Biar biar faham. Ya. Faham tak ni? Ha? Ha, tak faham tanya eh. Yang ke sepuluh Tokoh yang menyusun ilmu ini ha, Ini Al-Wadi' Wadi' itu yang menusun dan meletakkan ilmu Dua tak Macam yang saya sebut Iaitu Imam Abu Hasan Al-Ash'ari Wafat tahun 324 Hijrah Dan juga Imam Abu Masud Al-Maturidi ha, uh, ya? Imam Masud Al-Maturidi Okey Selesai kita uh, tentang mukadimah bagi kita ini atau mukadimah ilmu. Uh. Hari kita akan masuk kepada uh, matan berserta terjemahan lah. <tuh> Jadi uh, nak terang panjang nak terang pendek eh. <tuh> uh, nak terang panjang ke nak terang pendek. Uh, terang ikut dia. Tak? Uh, ikut hok mari. <tuh> Jadi uh, uh, kalau ada apa-apa tu saya saya berharaplah makna kalau nak suruh tanya lagi nak tu So, supaya tanya terus dalam dalam kita punya daurah ni. Ha. Maka sebelum kita baca ni marilah sama-sama kita uh, membaca Al-Fatihah dan hadiahkan kepada pengarang kitab ini uh, Syekh Abdul Barakat, Syekh Hamad Dardil dan kepada para ulama yang dengan mereka menyampaikan sampai kepada kita ilmu-ilmu ini kepada para uh, آل بيت رسول الله وأولياء الله الصالحين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات من <متحدث> مشارك <متحدث> الأرض إلى مغاربها شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم يجب يجب على المكلف معرفه ما يجب لله تعالى ولانبيائه وملائكته الكرام wajib ke atas setiap mukallaf untuk mengetahui perkara yang wajib bagi Allah. Ha, ah buat Allah buat tak apalah. Wajib bagi buat Allah pun tak apa. Wajib bagi Allah para nabinya dan malaikatnya yang mulia. Okay, sekarang ni awal dimulakan dengan wajib dah. Wajib ini merujuk kepada wajib apa? Wajib? Hah? Wajib apa? Wajib apa? Wajib syarak Wajib atas mukallaf Wajib atas ni merujuk pada wajib syarak Apa maksud wajib syarak ni? wajib syarak tu hukum lima tu lah Tak? talabul fi'li talaban jaziman Tuntuk daripada syarak akan sebagai tuntuk yang mesti Ataupun ma ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi Bagaimana kata sahibul waraqat ha. jadi wajib tu makna mesti ha. wajib ke atas setiap mukallaf ha. antara kita nak kenalnya yajibu ala tu lah makna wajib atas mukallaf mukallaf tu kita lah kita yang bali berakal yang sampai dakwah yang selamat pacar indera satu-satu tu manjang pula nak terjemah tu nak nak tafsir tu jadi wajib itu kewajipan. Tu dia kata tadi fardhu ain. Untuk kita tahu dalil secara ijmal. Sekarang ni nak bincang ni wajib pada syarak. Kita kena tahu perkara ha, mukallaf. Siapa? Man siapa itu mukallaf? Al mukallatu huwal balighul aqilu. Ah ha? huwal balighu al-aqilu alladhi balaghathu da'watur rasul salimul hawas orang yang balik berakal sampai dakwah rasul dan selamat panca indera itu mu mukallaf jadi syarat taklif itu orang ialah berakal orang tak ada akal bukan mukallaf orang yang tidak balik bukan mukallaf bukan mukallaf dah gitu adik-adik kita Dah pandai dah ajar satu, dah ajar dua. Itu wajib kepada mak ayuh lah pula tu. Tapi atas diri dia tu, tak ada taklif lagi. Tak ada kewajipan lagi. Kepada ibu bapa penjaga tu nak mengajar budak tentang agama itu wajib. Sejak dia boleh, ha, dia dah boleh mengerti. Ha, sama macam hukum semayang. Ha, semayang kan? 7 tahun dah. Ha. Ni dah bila dia faham dah, kita boleh untuk ajar akidah. Ajar macam mana? Jangan ajar kata dia kamu tasin mufasir. Budak-budak <laughs> jangan ajar benda itu. Ajarlah Allah Ta'ala ni. Tuhan kita ada. Tuhan kita kudrak. So lagu sifat 20. Ah, ha? ha, lagu sifat 20 tu. suruh hafal saja tak apa dah. Suruh hafal saja dah tak apa dah. Dia tertanam. Akhirnya ingat, ingat, ingat. Ha. Ni kadang-kadang tanya sifat 20 tak, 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 tak boleh bilang. Bilang-bilang cukup 17 je. <laughs> sebab apa? Ha sebab daripada kecil tu tak dia aje. Ha. Jadi 20 tu cukup tangan kaki cukup lah <laughs> Kalau orang orang ada cukup lah. Tak? Cukup tangan kaki. Jadi budak-budak boleh bilang kan tangan 10, kaki 10. Ha. Kalau-kalau nak lebih pada tu, ada orang kata sungai aja sifat. Tuhan bukan ada 20 sifat aje. Tuhan kan ada nama siapa sembilan tu ha? Oh, nama siapa <tuh> itu nama Allah Ta'ala. Sekarang ni, sifat dua puluh ini. Ulamak susun tu, sifat dua puluh tu, Ummahatus sifat. Ibu. Bagi sifat-sifat lain. Dah Tuhan Ar-Razak, Tuhan al, al mumit yang menghidup, yang memberi rezeki, yang mematikan Ar-Razak, Al-Fatah, Al-Muhyi, al, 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 al mumit yang menghidup, mematikan nama Tuhan. Kenapa tak belajar? Oh, tu masuk dalam kudrak belakang dah. Sifat kudrak tu sifat fa'il eh, masuk dalam kudrak belaka dah. Ha, jadi senang sikit nak ngapa. Cukup tangan kaki 20. Nampak tak? Dah <laughs> kalau sama sembilan tak cukup lah. Ha, nak apa pun. Ha, boleh apa asma husna tu lah? molek baca sebelum ada baca asma al husna tu tu baca molek ya, tu ha, cuma dari segi metod ulama ni ulama akan akan compactkan compresskan dia tu ha, supaya benda itu benda yang betul-betul solid Solid. Ha, dok lah maknanya kat gigi gini. Ha? Maksudnya kita kelukleh. Ha, dok kelukleh. Akidah yang kemas. Okay. Wajib ke atas mukallaf. Ma'rifatu. Ha, apa lagi tadi? Ha, yang saya tinggal. Sampai dakwah. Sampai dakwah ni kalau diandaikan lah. Ada tempat yang mana dok sampai dakwah. Duduk di mana? Duduk di pedalaman uh, Amerika Selatan. Di dalam hutan Amazon. Tidak sampai kepadanya orang dan juga tak sampai helikopter. Contoh. <tidak> <tidak> ataupun duduk di mana-mana bermuda ke mana ikutlah. Tak sampai dakwah. Andai kata begitu maka tak wajiblah. Ha. Ataupun dia ditinggalkan, ha. dibela oleh serigala. Ha. Mogli. <tidak> no, ha, tak sampai dakwah kecil-kecil. Di mana dia lahir dan kadang, kadang tidak tahu. Eh? wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula tidak kami azabkan seseorang sehingga kami utus rasul sehingga sampai utusan dah rasul tak ada dah kan sampai utusan daripada rasul tersebut daripada pendakwah-pendakwah kita ha terjasa pendakwah ni kadang-kadang ada -kadang jasa mereka bawa Islam kepada negara-negara tempat hak kita tak tak mampu pergi Ha, jadi mereka pun kena Islam Zaman sekarang ni kalau tempat-tempat yang ada akses Kepada media tu, kira mereka dah Sampai dah dakwah tu lah ha, Cuma nak tak nak, nak tahu pasal Islam Nak tahu atau Tak mahu tahu pasal Islam ni Nak mengkaji atau tidak, ha, itu yang akan ditanya ha, Kalau mereka cuai, maka berdosa Berdosa ha, Maka Mukanlah eh, Dan seterusnya, salimul hawas Selamat panca indera Awas jamak kepada hasah Paca indera Yang dimaksudkan paca indera di sini Ialah pendengaran dan penglihatan Salah satu daripada dua tu. Ha. Mana sama ada dia boleh melihat Ataupun boleh mendengar Salah satu Bila ada salah satu wajib ha. Sebab apa? Sebab orang yang ada penglihatan dia boleh belajar Betul tak? Orang yang ada penglihatan dia boleh belajar tak? orang nampak tapi dia dia pekak dia boleh belajar tak ada sekolah kan sekolah untuk orang yang ha orang yang apa orang yang pekak dia boleh tengok dia tak boleh dengar dia boleh tengok saja tapi tak boleh dengar ada sekolah untuk orang pekak kan betul tak ha dia boleh belajar orang buta dia boleh dengar tapi tak boleh tengok tak boleh lihat boleh belajar boleh belajar orang buta dia ada cara belajar dia Ha, jadi salah satu daripada dua tu ha, Kalau macam kita ni Alhamdulillah Tuhan bagi ni Lebih lagi lah wajibnya ha, Wajib dua kali pula tu <laughs> tak. Ada dua ni emak lah tu, besar tu Jadi salah satu antara penglihat dan juga pendengar tu ha, Kena ada Kalau orang itu tak dapat melihat Dari kecil dan tak dapat dengar dari kecil Tak Buta dari kecil pekak daripada kecil. Ha, uh, afan uh, Dua-dua tersebut itu uh, maka orang ini tidak dipanggil mukallaf sebab dia tak mampu nak faham benda. -benda. Tak boleh nak belajar, nak belajar kat cara mana? Diri setuh kita tak mampu, diri rasa ni tak mampu juga. Cakap saja macam mana nak cakap tak pernah dengar perkataan. Dia tak pernah dengar perkataan macam mana nak cakap. Dia tak pernah lihat bagaimana dia nak berkomunikasi ha, Jadi orang yang tidak ada penglihatan dan pendengaran ni Orang ini bukan mukallah ha, Syaratnya masa sebelum balik itulah Dia uh, dalam keadaan begitu uh, Wajib ma'rifah Wajib kenal Jadi nak kenal tu dengan cara apa? Cara belajar uh, Dengan cara memandang dan juga memerhatikan fanzur ila nafsika thum mantaqili lil alamil ulwi thum asufli tajid bihi sunan badi al hikami lakin bihi qama dalilul adami tengok di atas tengok di bawah tengok pada diri maka kita akan dapati bahawa segala alam ni ada penciptanya ha, jadi nak tahu tu dengan cara nazar kalau orang boleh nazar, boleh fikir, boleh tengok, boleh lihat. Dia ya, ni belajarlah, belajar. Ha, kita ambil mudahnya belajar. Maka belajar ini wasilah kepada makrifah. Maka bila makrifah wajib, belajar pun, wa ha, pun wajib. belajar pun wajib belajar. Ma'rifatu ma yajibu mengetahui apa yang wajib. Ha, ini sekali lagi yajibu kan? Yajibu di sini wajib apa ini? Wajib ini wajib ah ha? wajib akal. Ha, sini wajib akal. Ma yajibu lillah sebab itu dah kata yajibu ala ni. Ma yajibu lillah wajib bagi Allah. Wajib bagi Allah. Ha, faham sini makna merujuk kepada wajib akal. Apa itu wajib akal? Ma la yaqbalu lintifa. Sesuatu yang tak terima nafi. Ataupun Imam Sanusi kata ma la fil akli ha? ma la fil akli adamuh. Tak boleh fikir pada akal tak ada dia tu. Ha, sama lah. Ataupun ringkasnya lagi ma la Yang tidak terima nafi. Itu wajib. Ha, tengah wajib ni pun panjang dah. Ha, masuklah daurah-daurah ustaz-ustaz kita dengan Johor lain. Ha, Terang panjang. <laughs> Berkaitan dengan wajib mustahil haruh tu. Cuma kita tengok macam mana ulama hukum akal ni hasil. Hukum asal ni, hukum akal ni kenapa tiga aja? Ha. Syekh Dadi kata apa? Ah, ha? aqsamul hukmil aqli la mahalah, yal wujubu thumma lil istihalah, thumma al jawazu thalithul aqsami. Fahham munih ta ladzal afhami. Hukum akal tu tiga, Tidak tidak syak La mahalah. Hiyal wujub thumma al-istihalah wajib kemudian mustahil. Thumal jawaz kemudian harus. Salisul aksam bahagian yang ketiga fafham. Ndaklah kamu tahu munih talazzatal afham. Moga-moga kamu dikurniakan kelazatan pemahaman. Okay, jadi hak ni kalau orang tak faham aku akan lah. dia akan jadi selerok. Ah faham selerok akan jadi kacau dalam masalah akidah ni. I tak boleh nak beza antara wajib akal dengan wajib syarak. Oh itu kalau kita kita search YouTube je, ha oh, adalah keluarlah video-video orang mengkomen sifat 20 ni. Kan ada dia kata wajib akal, kan wajib syarak kan tidak faham. Beza wajib akal dengan wajib syarak. Uh, sebab mula-mula dalam terutamanya dalam matan sanusi memang diterangkan wajib mustahil akal kan. Ha, kenapa tak ter terang pasal hukum akal ni ha, Kerana hukum akal ni Akal ni mana tu taklif taklif? Akal ni ialah Dia punya sebab Bagi pentaklifan Sebab Allah Ta'ala Tepat Tuhan nak jadi turun hukum tu Orang berakal lah tadi kita carak bukan lah kan Jadi kena betul Pemikiran akal kita kena susung balik Dia punya uh, Neraca Kalau kita menimbang Kita ada menimbang rumah Benimbang kita rosak, boleh pakai tak? Kita nak timbang, nak timbang gandung, nak timbang ayam, nak timbang nak suka. ah, ha? Nak timbang atau nak suka. Tiba-tiba kita, timbang benda hot sekilo. Eh, ni sekilo setengah eh. Ambil penimbang lain pula. Eh, ini 900 gram. Lepas tu ambil penimbang lain pula. Eh, oh ni ni sekilo 200 gram. Alat penimbang rosak, betul tak? alat penimbang tu rosak. Dah boleh percaya tak? Dah boleh percaya lah. Jadi akal ni ialah alat ukuran dan menimbang. Nak timbang apa yang datang lagi. Berkaitan dengan akidah-akidah ni. Akal ni alat menimbang dia. Alat pengukur. Alat yang menentukan kesahihan, keabsahan ni. Maka ulama susun hukum akal mula-mula tu ni nak supaya kita kalau kereta alignment balik. Back key balik tu. Ha nimbang tak betul ni. <laughs> nimbang tak betul. Kalau timbang kuat lagi jadi jadi ni kah? Tuhan wajib mencipta nabi. Oh. Tuhan wajib memasukkan orang dalam syurga. Tuhan mustahil zalim. Tuhan mustahil zalim tak? Ha. Ha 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 ha. Ha, itu ha, kena nimbang lain tu. Ha kena nimbang betul-betul. Contoh dia tu. Ha, jadi contoh-contoh tu ada buat mana Ha? yang kena tu ada atau kena contoh saja ha, tu kena menimbang molek tu Allah taala wajib memasukkan orang yang semayang dalam syurga ha, jadi benda-benda ni menimbang tu kena betul sebab itu yang pertama dibahaskan hukum akal dahulu okay. jadi macam mana hukum akal ni sebab eh, itu yang pertama yang kedua kerana apa yang kita panggil mustarak apa yang Uh, dimiliki secara bersama oleh orang Islam dengan muka Islam apa dia? Kayu pengukur yang mana semua orang boleh terima. Yang berakal boleh terima. Akal lah. Kalau kita kata, oh saya bajum, dia ukur akal, saya belajar akidah buat Quran hadis lah. Betul lah. Belajar akidah daripada Quran hadis boleh, tak ada masalah. Tapi kalau orang dah beriman dengan Quran dan hadis. Orang yang tidak beriman dengan Quran hadis, bukan dia nak percaya. Apa dalil Tuhan tu wujud? Kul huwallahu ahad. Apa dalil Tuhan itu satu? Kul huwallahu ahad. Cakap kepada orang bukan Islam. Yang mana mereka tak percaya Tuhan aso, ataupun percaya Tuhan tu banyak. Macam mana nak guna? Guna ayat lah tu. Oh, tolak awal-awal lah. Ha, uh, tolak awal-awal. Jadi apa dia yang persamaan manusia secara sejagat ini, apa yang samanya? Sama pada akal. Hak tak sama akal tu gila. Faham tak? Jadi orang gila rasa orang tak tak yang ngajar ke orang gila. <laughs> Sebab apa mereka alat dia tu rosak dah, dah, dah tu tak boleh gila dah tu. Ah nampak tak? Hak tu orang gila. Lepas tu orang gila majnun dia bukan mukallaf. Sekarang ni pada umumnya manusia-manusia yang ramai ni orang yang berakal. Macam mana kita nak tahu berakal? Makna mereka berkongsi benda yang sama dan faham benda yang sama. Ah ha, dah orang, orang orang tanya pula lagi. Okay. Dah siapa kata awak berakal? Mana tahu orang gila berakal? Kita awak gila. Betul <guluh> tak? Siapa awak berakal? Siapa awak gila? <guluh> kita kata orang gila-gila, orang, orang gila kata kita gila. Dah siapa sebenarnya gila? Ha? Dua-dua gila? Ha, ini masuk isu sub-sultaiyah pula. Sekarang ni, nilai yang dia ialah apa yang serjagat, serjagat -ser pada umat manusia ni menganggap benda itu, maka itu dihukum dengan sebagai kewarasan tu lah kesedaran hak mana pelik tu hak tu dianggap luar daripada pemikiran yang betul lah hak tu gila lah tu na'udzubillah ha. ok faham jadi uh, dari mana hukum akal tu jadi tiga ulama kata ahli kalam kata kita sekarang ni bincang satu perkara sesuatu sesuatu itu sama ada menerima nafi atau tidak sesuatu Dia boleh terima ya ataupun tidak Kalau sesuatu itu boleh menerima tidak Maka dia harus Sesuatu itu tidak menerima tidak Maka dia itu wajib Sesuatu itu tidak menerima ya Ataupun bukan sesuatu <tid> Tidak sesuatu itu bukan sesuatu Ha. Tidak menerima Ya, tidak menerima ada Maka dia itu Mustahil Jadi daripada itulah Lahirnya hukum akal yang tiga Kerana kita lihat Benda yang kita nak bicar ni Benda tu Boleh terima dok Ke tak boleh terima Kalau boleh terima dok Maknanya dia dia tu ya tapi boleh terima dok Maka itu ha Harus Dia itu Dok boleh terima dok Mesti dia gitu dah tak boleh terima tak dak maka benda itu wajib ah, benda itu tak ada tak boleh terima ya maka benda itu mus istahi situ aja jadi faham tak ni ah pemahaman uku akal kata imam haramain itulah dia al aqlu barang siapa yang tak faham uku tu dia tidak berakal apa doh Eh, yeah? uh, itu mubalaghah lah kata siapa tak faham Quran kan ni tak buat akal tu lah maksudnya. Jika telah diterang-terang, jika lepas diterang tak faham juga. Orang mana dak lagi orang ni? Orang ni mana lagi? okay. Jadi ma'rifatu ma yajibu lillah, mengetahui apa yang wajib bagi Allah Taala wali anbiyaihi dan bagi para nabinya wa malaikatihi dan para malaikatnya malaikatihil kiram para ma malaikatnya yang mulia. Ha, jadi perbincangannya berkaitan dengan uh, pertamanya ketuhanan. Yang keduanya kenabian nubuat. Yang ketiganya antara disebut contoh sini ialah malaikat iaitu termasuk daripada perkara sam samiyat. Okey. Fayajibu okay. lillahi ta'ala na sifatan ha, Kita tangguh sementara Untuk rehat uh, Pengajur kata 15 minit uh, Untuk tarik nafah dulu lah Tarik nafah Dan segarkan balik fikiran tu Untuk kita sambung balik Dalam pukul 10 uh, 45 okay, Sebelum tu ada soalan Ada soalan Ni adik-adik kita ni ada soalan, tanya. Jangan takut. Perempuan, ada soalan tak? <coughs> ya. Yeah. Huh? Pernah bertemu tak? Uh, setakat yang saya uh, tahu, kata tidak berlaku lah, tak pernah bertemu lah ah ha, yang saya baca dan saya tak, tu tidak tidak ada di dinyatakan bahawa dia pernah bertemu ha, sebab tempat yang jauh di antara Baghdad dan juga negeri-negeri uh, di Asia Asia Timur tu hmm. lagi kalau mungkin kalau ada beritahulah ah ha, takat yang saya pembacaan dan juga yang saya tahu mana tidak tidak di dinukilkan begitu lagi ada soalan Uh, kalau tidak kita rehat sekejap untuk uh, uh, sambung balik pukul 10.45 insyaallah taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.